lalu kat depan restoran Arab. Ada Arab duduk kat luar tu. Tengok-tengok depa ni, marhaban, marhaban, marhaban. Hadok jaga pintu restoran ni. Marhaban, marhaban. Marhaban tu dia panggil suruh main makan. Puak ni tak faham, berhenti di dalam orang ni. Eh, dia kata bukan geng Mekah mentau kita Johan marhaban benda kot, dia kata. Ini pasal orang Melayu ni Pak Loh, dia kira sedap ya. Kalau tengok orang baca-baca tarik dia, Allah Allah. Tanya dia siapa? Sedap, sedap. Geng tu kata baca Quran tak faham, meh mayang haram tak faham. Duduk antara dua sujud tu kita duduk baca Rabbighfirli tu. Kalau suruh terjemah malam ni perasan fail. Tak payah tanya banyak, wajibur makna apa? Dia kata wajibur makna jubung. Dia kata pasal duduk-duduk. Tak faham. Pederah marhaban muharam tak faham. Tuan-tuan saya dengar geng marhaban pendang. Depa bertanding di pendang tu marhaban. Tempat tak mau boleh pergi buat umrah. Pederah-pederah lagu itu juara. 6 orang ni kerajaan bagi lah pergi buat umrah cuma. Pergilah mereka ni. Tak pernah duduk sampai Mekah. Dia kata kita jenis duduk kutip sekerap. Dia kata tahun bila nak boleh pergi Mekah. Aku tak tahu nangan nak duduk besar lagi. Aku tak tahu lah tambah lah pula dah. Sekerap mahal menoreh pula dah getah tak ada pernah. Dia kata pokok getah pun lebih kurang kepala aku. Yang rambut tak banyak cukup. Dia kata negutulah daun getah pun. Dia kata mau harap mampu aku tak pergi lah. Tiba-tiba pergi marhaban boleh pergi Mekah. Pipi Mekah apa lo? 6 orang ni depa turun daripada hotel nak pi Masjid Haram nak pi tawaf. Lalu kat depan restoran Arab. Ada Arab duduk kat luar tu. Tengok-tengok depa ni, marhaban, marhaban, marhaban. Hadok jaga pintu restoran ni. Marhaban, marhaban. Marhaban tu dia panggil suruh main makan. Puak ni tak faham, berhenti di dalam orang ni. Dia kata bukan geng Mekah mentau kita Johan marhaban pendang kot, dia kata. Arab tu pun marhaban, marhaban. Hak ketua tu kata, tawah dulu, tawah dulu, dia kata. Sekarang kita marhaban. Arab tak faham, pegang tangan tarik marhaban, marhaban. Dia suruh duduk, buat tu duduk tarik marhaban muang lagu, tuan-tuan. Jenis mazhab tak faham. Ha? Kita ni tak faham. Lagu Quran ada waktu tegak. Ni nak kuliah ni kena ada hari tegas, kena ada hari lembut. Dia tak boleh tegas hari-hari. Betul ke tak? Tiap-tiap malam berapi mana boleh? Dia ada ustaz yang main lembut. Dalam hidup, jangan tinggal sembahyang. Mau tinggal sembahyang, kena azab. Ada orang boleh dengar aku tu. Dia ada orang tuan-tuan, dia tak boleh telinga dia ni, dia tak boleh dengar lembut-lembut. Aku tak boleh pi lembut-lembut dia tak. Awak siapa? Tak, tak masuk. Dia kena cari ustaz hari Ahad malam Senin minggu ketiga. Hak ustaz lesen tak ada kan? Kereta boleh bawa lesen dia tak ada. Tu pun dulu dia pada tumpang kereta kita kata. Lah baru dia patah kita tak ada lesen. Pang, pang, pang gitu. Ha, dia kata, hak ni aku masuk. Hak ni aku masuk lekat dalam kepala, lekat kat hati, aku masuk ni. Ada pula orang, dia tak boleh dengar dekat-dekat. Dia kata, hampa duk pergi dengar ustaz usan tu duk mengajak. Telinga hampa tak pecah ke apa? Genang-genang telinga. Dengan, dia kata, dah jenis ni. Hak jenis sel telinga tak apa nak matang. Tak boleh dengar lagu tu. Dia lagu pun, Pak Long. Ada orang lagu rock. Gudegung, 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 gudegung. Dengar boleh. Macam ada orang dia tak boleh, dia kenal lagu dangdut dia. Masuk lagu rock, kira tak boleh pergi. Ada orang pula dia kenal dengar lagu rock, lagu dangdut tak boleh pergi. Dia kata, tak lagu sajat, lagu mana tu dengar lagu dangdut tak boleh pergi, dia kata. Ni tak boleh, ham tak boleh nak makan pedas. Anda marah orang nak makan pedas, tak boleh. Lepas dong, betul tak? Saya tak nak, saya jenis tu. Cakotia punya tukang masak.